Ini anak-anak semua. Sandi, Sesli. Nah. Mari sini, baby. Mama semut. Mari sini, mari sini. Mama semut. Makanya berdiri dan sibuk ambilan ke sana. Mama nih. Kan gitu, balik. Kalau terlalu tinggi sini. Ayo, salah. Mama. Mana? Buat mana? Ya astaga. Sandi, Sandi turun biar saya Sandi. Iya. Baling-baling patah. Mama. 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 Mama.